Di sebelah kiri saya, penyandang juara 5 hari berturut-turut, visi dengan alam lamanya, Miss Teman! Dan di sebelah kanan saya pula, Upin dan Ipin dengan laba-laba mereka, Kak Rom! Kakakku. Apa ayo ni gara-gara macam Karus? Ini aku punya lagi gagang. Tengok, besar. Wow. Oi, apa kamu semua buat ni? Saya mau main juga. Tak boleh, kau punya tak cukup kaki. Iya ke? Apa dah jadi? Kaki pun nak main. Sekarang kita saksikan kehebatan laba-laba mereka. Alamak, Cikgu Jasmine. Okey, sedia. Satu, dua, lawan. Hei, mana boleh ini macam? Kenapa tak boleh? Tak boleh, tak boleh. Mati dah mati, Ma. Mana boleh lawan-lawan? Eh, Mimi. Mana ada lawan? Eh, tadi semua orang cakap lawan-lawan. Hei, lawan gaya paling cantik lah. Haiya, ini macam main beradakah? Adalah. Kau orang perempuan mana tahu? Sedapnya. Eh, dah dekat. Wei, cikgu datang, cikgu datang. Siapa yang main? Lambat. Selamat pagi, murid-murid. Bagus. Semuanya ceria. Okey, duduk, duduk. Murid-murid tahu kan? Besok atau lusa, kita akan mula berpuasa. Puasa? Matilah lu, Main. Tak dapat makan. Aku tak akan mati. Aku mana puasa? Cikgu nak tahu, siapa kat sini yang pernah berpuasa? Angkat tangan. Saya, cikgu. Saya pun. Saya juga, cikgu. Saya juga. Eh, Fizi. Kau puasa setengah hari je kan? Betul, Fizi? Betul, cikgu. Setengah hari je. Tak apa. Itu satu permulaan yang bagus. Kami berdua suka berpuasa, cikgu. Ya? Kenapa? Dapat banyak pahala. Betul tak, cikgu? Betul. Ya ke? Siapa kata? Opa kita yang kata. Cikgu, saya tak puasa. Tapi saya sangat suka bulan puasa. Cuba Meme cakap. Kenapa Meme suka bulan puasa? Bulan puasa banyak kuih, cikgu. Saya suka. Saya suka makan banyak-banyak. Ya, betul lah, Meme. Nanti ada pasar jual kuih banyak-banyak. Alamak, aku kena jaga kedai esok. Dah, senyap. Tahun ni, cikgu harap murid-murid semua dapat contohi Upin dan Ipin. Berpuasa penuh 1 bulan. Boleh? Boleh, cikgu. Bagus. Mr. Man. Fizi, apa yang kau tercari-cari ni? Dari tadi lagi cikgu nampak. Saya tengah cari buku, cikgu. Ini buku akulah. Kenapa?